Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar tuan-tuan, ibu ayah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian? Bagaimana puasa kita pada hari ini? Alhamdulillah saya sihat seadanya. Jadi pada hari ini kita akan berbicara ataupun kita akan bincang satu tajuk, iaitu mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, orang yang mulia atau memperolehi kemuliaan adalah seseorang yang memiliki darjat, seseorang yang memiliki kedudukan yang tinggi luhurnya. Lawan mulia adalah hina, iaitu seseorang yang darjatnya atau kedudukannya rendah. Darjat mulia ini, tinggi darjat ini terbagi kepada dua. Yang pertama, kemuliaan sesama manusia ataupun kemuliaan di sisi manusia. Dan yang kedua, kemuliaan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Rata-rata manusia mengejar kemuliaan pada mata manusia. Mana tidaknya? Hari ini ramai manusia berlumba-lumba mempamerkan apa yang dia lakukan. Ramai manusia mempamerkan apa yang dia miliki. Untuk apa? Mungkin untuk mendapatkan sokongan, mungkin nak dapatkan pujian, mungkin nak dapatkan ucapan terbaik dan sebagainya daripada manusia yang lain. Adalah tidak dinafikan seseorang dapat dipandang mulia di sisi manusia apabila berkait dengan keilmuan yang dia miliki, kekayaan yang dia perolehi dan sebagainya. Akan tetapi rata-rata manusia tersilap meletakkan kedudukan tersebut sebagai mulia. Misalnya, harta, sebenarnya harta tidak dapat membuatkan kita memiliki kedudukan mulia di hadapan orang lain. Sebab apa? Sebabnya banyak harta yang dimiliki oleh seseorang, jika dibandingkan dengan harta orang lain, hanya menjadikan seorang itu dikatakan sebagai dia orang kaya. Bukannya dia orang mulia, dia orang kaya. Jarang kita dengar dia orang mulia. Belum tentu dia mulia. Orang kaya belum tentu dia mulia. Begitu juga berkaitan dengan hak ehwal, pangkat dan jawatan. Seseorang tidak dikategorikan sebagai orang yang mulia. Ianya dikatakan orang yang berpangkat, berjawatan besar. Kalau kita sebut berkaitan dengan ilmu yang akan menjadikan dia mulia, kita juga boleh bandingkan cendekiawan-cendekiawan yang ada, sarjana-sarjana yang ada. Misalnya Imam Ghazali rahimahullahu ta'ala, Albert Einstein, Karl Marx. Mereka orang berilmu. Tetapi apakah bandingan mereka tiga orang ini di sisi Allah Subhanahu wa taala? Oleh itu menjadi ukuran untuk menentukan seseorang itu mulia bukan pada ilmu, bukan pada pangkat, bukan pada jawatan, bukan pada keturunan, bukan pada harta, bukan pada bangsa, bukan pada warna kulit. Akan tetapi ukuran mulia itu adalah kemuliaan seseorang manusia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Tidak kira siapakah dia. Dia miskin, dia kaya, berilmu, pangkat, jawatan, keturunan, warna, bangsa, kulit dan sebagainya. Oleh itu semakin dekat seseorang manusia kepada Allah Subhanahu wa taala, maka semakin mulialah dia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Mana dalil dia tuan-tuan? Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Al-Fatir ayat 10. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Man kana yuridul 'izzah falillahil 'izzatu jami'a.
Sadaqallahul azim. Yang bermaksud, barang siapa yang mengkehendaki kemuliaan, maka bagi Allah lah kemuliaan itu semua. Sidang muslimin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, dalam surah Al-Hujurat ayat yang ke-13 yang selalu kita dengar, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dzakarin wa untha wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'indallahi atqakum innallaha 'alimun khabir. Sadaqallahul azim. Yang bermaksud, Allah Subhanahu wa taala mengatakan, hai manusia, sesungguhnya kami menciptakan kamu dari seorang laki-laki dan seorang perempuan, dan menjadikan kamu berbangsa-bangsa, bersuku-suku. Tujuannya ialah untuk lita'arafu, untuk saling kenal mengenal di antara satu sama lain. Inna akramakum 'indallahi atqakum. Sesungguhnya orang yang paling mulia di antara kamu di sisi Allah, bukan di sisi manusia, di sisi Allah Subhanahu wa taala. Bahagian yang kedua yang kita bincangkan tadi ialah orang yang paling taqwa di antara kamu. Innallaha alimun khabir. Allah Subhanahu wa taala Maha mengetahui lagi Maha mengenal siapakah yang paling tinggi takwa. Sesungguhnya kedudukan takwa itu dibincangkan oleh ulama. Ada beberapa tingkat. Antaranya ada tingkatan yang tinggi, ada tingkatan yang sederhana, dan ada takwanya rendah sahaja. Jadi jalan ataupun pintu untuk memperoleh takwa sudah pastinya bulan yang kita duduk ini, bulan Ramadan, yang mana Allah Subhanahu wa taala janjikan, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus shiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Memperoleh takwa melalui jalan ibadah berpuasa. Saya doakan kepada tuan-tuan muslim-muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, tahun ini mesti ada peningkatan takwa kita di sisi Allah Subhanahu wa taala. Tujuan apa? Untuk kita jadi mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala, bukan di mata manusia. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ramadan bulan